Hari 7, motosikal milik Salih dilindungi insurans motor yang mempunyai peruntukan deductible 150. Jadi, deductible sama dengan 150. Tapi apa tu deductible? Deductible ni ialah jumlah yang pemegang polisi kena tanggung sebelum layak buat tuntutan. Jadi ni yang dia bila berlaku apa-apa dia kena tanggung banyak ni before dia boleh buat tuntutan. Jadi yang bila berlaku kemalangan, jumlah yang dia boleh claim ialah yang jumlah yang dia boleh tuntut ialah kerugian tolak dengan deductible. Jadi kita tengok dia ada 3 kemalangan. Jadi RM90, RM240 dengan RM300. Okey, nyatakan sama ada Salih boleh membuat tuntutan terhadap kerugian yang dialami atau tidak. Jika ya, nyatakan jumlah bayaran pampasan yang boleh dituntut bagi setiap kerugian yang dialami. Jadi kita tengok deductible 150. Jadi bila berlaku apa-apa dia kena tanggung 150. Okey. Jadi kita tengok RM90 ni ada 3 situasi. RM90 kurang daripada 150. Jadi dia kurang 150, memang dia kena tanggung semua. Jadi tak boleh tuntut. Kalau 240, dia kena tanggung 150, betul, tolak 150, jadi dia boleh tuntut RM90. Kalau 300 sama juga, deductible dia kena tanggung 150, jadi 300 tolak 150, dia boleh tuntut RM150.